Salam sejahtera. Flat perumahan awam Singapura tidak lama lagi akan tergolong dalam tiga klasifikasi dan bukan lagi sebagai estet matang atau belum matang. Mengumumkan rangka kerja baru itu di Rapat Umum Hari Kebangsaan NDR semalam, Perdana Menteri Lee Hsien Loong berkata ia akan mengubah cara HDB menjual flat. Bercakap di satu sesi pasca NDR sebentar tadi, Menteri Pembangunan Negara Desmond Lee menekankan komitmen pemerintah kekal tidak berubah. Pemerintah akan terus menyokong rakyat Singapura dari semua peringkat pendapatan dalam perjalanan mereka memiliki rumah. Encik Lee menambah geran-geran akan disemak dari semasa ke semasa bagi memastikan sokongan yang memadai dihulurkan khususnya kepada golongan berpendapatan rendah. Rangka kerja baru itu akan meletakkan flat-flat HDB di bawah tiga klasifikasi standar Plus atau Perdana yang akan dilancarkan mulai separuh kedua tahun depan bagi projek-projek bina ikut tempahan BTO. Perubahan itu bagaimanapun tidak akan menjejas pemilik flat maupun projek-projek BTO sedia ada. Subsidi dan syarat bagi flat standar tidak berubah daripada yang ditetapkan bagi pembelian flat BTO sekarang. Flat Plus pula ditawarkan di lokasi pilihan lebih menarik dalam setiap kawasan seperti berdekatan stesen MRT dan pusat estet perumahan. Manakala Flat Perdana terletak berhampiran pusat bandar dan menerima paling banyak subsidi. Tempoh penginapan minimum atau MOP bagi projek Flat Plus dan Perdana adalah 10 tahun berbanding 5 tahun bagi Flat Standard. Para pembeli flat-flat itu pula perlu membayar balik sebahagian subsidi semasa menjual flat dan akan dikenakan syarat-syarat penjualan lebih ketat. Even as we introduce HDB plus flats, I would like to assure everyone that HDB will continue to build a wide range of flat options for every budget and need. And even with prime flats, even with plus flats, our standard flats Will continue to remain the majority of our new flat supply. This new framework therefore allows us to price new prime flats and new plus flats more affordably, while ensuring that resale prices are kept within reach of a wider range of Singaporeans. This will ensure more social mixing, reduce the risk of social stratification based on where you live. This is a fairer system. Perubahan pada klasifikasi flat BTO menurut para anggota parlimen yang ditemui akan memberi kesan kepada pembelian flat baru di estet-estet matang. Selain syarat-syarat penjualan yang lebih ketat, peruntukan lebih banyak subsidi juga boleh menjadikan pemilikan rumah kekal dimampui dan inklusif. Dengan klasifikasi yang baru ini para AP yang ditemui berpendapat ia akan memberi impak lebih-lebih lagi bagi estet perumahan matang seperti Tuapaioh dan Pasiris. Bagi flat-flat BTO di bawah Project Plus dan Perdana, syarat-syarat yang dikenakan akan lebih ketat berbanding flat standard. Impaknya dari segi restriction kerana mungkin di Tuapaioh Plus ...framework ini standard plus dengan prime... ...mungkin akan lebih ketara kepada plus saya rasa. Jadi impaknya kepada restriction mungkin akan berimpak pada tahun akan datang... Bila, ...untuk BTO-BTO yang -BTO akan datang di dalam daerah Bishan-Tua Payu. Meskipun demikian, subsidi yang diberikan juga lebih tinggi. Ini bagi memastikan pemilikan rumah kekal dimampui... ...inklusif, adil dan mampan. Di mature estate seperti yang di Pasir Ris... ...di mana sudah ada facilities. Dan juga uh, communications network dan ada the surrounding amenities ini akan memberikan lebih banyak uh, options untuk uh, mereka yang hendak memiliki uh, BTO flat. Selain perumahan, lagi satu pengumuman PM Lee yang menarik perhatian mereka ialah package majulah. Salah satu daripada tiga komponen paket itu ialah bonus earn and save bagi warga emas berusia 50 tahun dan ke atas yang masih bekerja sokongan tersebut dianggap kedua-dua AP itu sebagai amat baik dan mencerminkan keprihatinan pemerintah terhadap isu-isu yang membelenggu golongan tersebut sehingga 1000 dolar top up untuk retirement fundnya. Jadi untuk saya ini adalah penting dan ini akan meringankan beban dalam persaraan dan lebih penting lagi meringankan beban kepada anak-anak mereka supaya anak-anak mereka boleh fokus to move up the social mobility ladder. Saya ada uh, ramai penduduk yang berumur 50 hingga 60 per, per, ke atas, mempunyai keluarga keluarga lanjut usia. Jadi pertolongan ini akan memberi uh, sebagai rangsangan untuk mereka untuk uh, menjaga ibu bapa mereka yang umur uh, warga senja juga. Paket majulah bernilai 7 bilion dolar itu dijangka akan memberi manfaat kepada 1.4 juta warga emas. Dalam pada itu, Encik Satyandi juga mengalu-alukan inisiatif pemerintah untuk menyokong penuaan aktif. Ini termasuk program yang dipertingkat untuk beri sokongan buat golongan warga emas. Di bawah program peningkatan bagi warga emas aktif atau Ease 2.0, lebih banyak akan dilakukan untuk jadikan kawasan rumah dan perumahan lebih mesra warga emas. Bagi kawasan yang ramai dengan penduduk warga emas seperti Tuapayo, Encik Saktiandi mengalu-alukan pengumuman itu. Saya ada ramai warga usia senja, jadi covered linguie, pedestrian yang lebih besar untuk mereka yang berusia, yang melanjut usia mereka memerlukan pertolongan ini semua, jadi saya rasa penduduk saya akan berterima kasih jika ia dilakukan dengan cepat sekali. Bagi golongan pencari kerja pula, PM Lee turut mengumumkan satu skim sokongan keuangan sementara bagi mereka yang diberhentikan kerja dan semasa mereka tingkatkan kemahiran. Naib Presiden NTUC Encik Abdul Samad Abdul Wahab menyambut baik langkah tersebut dan melihatnya sebagai dorongan tambahan buat golongan pencari kerja. Dia harus lagi memberangsangkan kita untuk cepat dapatkan kerja dan apa yang saya harap bagi pekerja di sana untuk jadikan bantuan ini dalam mengatasi kesusahan masa yang singkat dan cepatlah mencari kemahiran baru dan mendapatkan pekerjaan seruan PM untuk meluaskan lagi peluang pekerjaan ke dalam sektor-sektor berkembang termasuk bidang digital disambut baik sebilangan pemimpin masyarakat. Dengan pekerjaan dan tangga gaji yang lebih baik, ia juga akan memberi kesan positif kepada masyarakat. Kepentingan masyarakat Melayu yang terkhususnya Melayu Islam Singapura untuk meningkatkan lagi supaya kami dapat merapatkan lagi jurang sosio ekonomi status kami di di garisan yang um, national average ya jadi ini antara kepentingan-kepentingan isu-isu yang akan membantu masyarakat Melayu Islam Singapura dari segi cost of living sedangkan sekarang ni sedang banyak meningkat inflasi dan sebagainya dengan peluang-peluang dan inisiatif yang diberikan dari Workforce Singapore dan Steals Future Singapore ia dapat memperkasakan lagi para warga, warga pekerja masyarakat Islam Singapura Butiran lanjut tentang skim sokongan kewangan sementara itu akan dikongsi apabila pemimpin 4G menggulung inisiatif Forward SG Kerja-kerja pembinaan terowong bagi fasa kedua sistem pembentungan terowong dalam di TSS sudah pun selesai. Ia akan mula beroperasi pada 2026 membolehkan Singapura untuk mengumpul dan mengitar semula air secara berterusan. Rancangan untuk memperluas sumber air Singapura itu sudah berjalan selama lebih 20 tahun dan menelan belanja sekitar 10 bilion dolar setakat ini. Dalam masa beberapa tahun lagi, sistem terowong ini menyalurkan air terpakai dari rumah dan kawasan perindustrian ke kemudahan rawatan. Dipanggil sistem pembetungan terowong dalam atau DTSS, ia merupakan satu ancakan perubahan bagi Singapura yang ketandusan air sistem air terpakai negara bagi tempoh jangka panjang terdiri daripada rangkaian terowong dan pembentung penghubung. Agensi Air Negara PUB putuskan untuk membinanya sekitar 50 meter di bawah tanah berbanding membina kemudahan yang memakan banyak lahan di permukaan. Bekas tapak loji penapisan air di Seleta contohnya bertukar kepada Taman Erwangkasa yang kita lihat hari ini. Namun tidak semuanya berjalan lancar. Projek ini dijangka siap seawal tahun 2025 tetapi Singapura dilanda pandemik COVID-19. COVID hit, we suddenly had no workers left or and so We still wanted to catch up on lost time. We still wanted to launch our machines. So, one of our contractors decided to be really gung ho and persevered by using whatever staff they had on site, which is mostly the uh, supervisors. Jenis Yang Dikali, Juga menimbulkan isu. Issue. The biggest challenge in sociology, because it varies greatly from one place to another over a short distance. For example, if you have diverse rock types or materials with different strength, having lots of boulders or fractures in the cutting phase, it is quite difficult for a ton of boring machines to move forward smoothly. Usaha mereka adalah berbaloi. DTSS bakal gunakan tenaga lebih rendah sekaligus menjimatkan kos. Menteri Kemampanan dan Sekitaran Grace Fu hadir di acara yang meraihkan selesainya fasa kedua DTSS serta menyampaikan tanda penghargaan kepada para kontraktor. We aim to collect, treat, reclaim And reuse every drop of used water to produce new water and expand our water resources. The DTSS is central to this objective. This is especially important with the effects of climate change. More extreme weather and prolonged droughts will adversely impact our weather dependent sources. Hence, new water and desalination will become more important than ever. in meeting the long term water needs of Singapore. Sistem itu direka untuk bertahan selama satu kurun dan akan memberi manfaat kepada generasi akan datang. Saudara DTSS menggunakan kuasa graviti untuk menyalurkan air terpakai ke loji rawatan berpusat. Loji-loji penapisan air di bawah sistem lama akan dihentikan secara berperingkat. Oleh kerana sistem yang baru terletak jauh di bawah tanah, ia akan membebaskan lahan seluas 150 hektar atau kira-kira sebesar dua kawasan kebun bunga. Persaingan tiga penjuru dijangka berlaku pada 1 September nanti sekiranya semua dokumen lengkap diserahkan pada hari pencalonan esok. Para pemerhati politik berkata Menteri Kanan Tarman Syamukarana merupakan pencabar paling hebat. Namun mungkin juga akan berlaku undi berpecah dengan lebih dua pesaing yang bertanding. Mulanya empat, kemudian menjadi tiga. Siapakah nantinya akan menjadi Presiden Baharu Singapura? Sebilangan pemerhati berpendapat. Ini ditentukan oleh sejauh mana para pengundi merasa akrab dengan calon serta waktu hasrat untuk bertanding diumumkan. The earlier you start, so you also get a good sensing of what the ground is feeling and you can then navigate your campaign accordingly. One of the important things that the candidates have tried to do is to engage the younger generation who, who may be voting for the first time. The young vote also be a, very important factor in this presidential election. Kesemua tiga calon memanfaatkan media sosial untuk memikat pengundi muda. Mereka juga mendekati rakyat. Seperti pilihan raya presiden 2011, sebilangan penganalisis jangkaan akan ada pemecahan undi dengan adanya lebih dua calon. That would be either a split within the middle ground and also between the those who are having grievances against the establishment of those are more oppositional to the establishment. Now as to what percentage each one would get, I think it really depends on how they would portray themselves to the electorate. Sejauh ini, ketiga-tiga calon menekankan kebebasan mereka daripada pemerintah. Mantan Menteri Kanan Taman Syamugeratnam mengatakan beliau mempunyai fikiran yang bebas. Mantan Ketua Pegawai Pelaburan GIC Ng Kok Song menggelar dirinya tidak berpihak. Manakala mantan Ketua NTUC Income Tan Kin Lian mengatakan beliaulah satu-satunya calon yang sebenarnya bebas. Penganalisis mengatakan konsep kebebasan perlu penjelasan lebih terperinci. Menurut Profesor Madia Yujin Tan, terlalu mudah untuk menyamakan kebebasan sebagai menentang kemahuan pemerintah. Para pakar turut percaya, Encik Taman merupakan pencabar utama dalam pilihan raya ini disebabkan kewibawaan dan kedudukan beliau. But I would say that even even as a senior member of the government, um, and because of his own uh individual standing and reputation uh i would say that the recent controversies you know uh would not um, affect him in any significant way secara keseluruhan para penganalisis mengalu-alukan pertarungan oleh kerana keinginan mendalam rakyat supaya diadakan satu pilihan raya